Sabah membabitkan rakyat Malaysia. Ya. Penculikan ini tidak membabitkan rakyat Malaysia oleh kerana mereka tidak mempunyai dokumen perjalanan sah dan sebagainya. So believe that dia ni kami warga negara asing lah. Sama ada Filipina ke Indonesia ke jenjiran yang lain dan kita masih lagi dalam siasatan. Jadi sekarang soal kena pasti berapa orang yang kena tak? Ada siapa? Okey, kejadian ni berlaku ini maklumat awal ya. Mungkin pihak Suruhjaya Polis Sabah akan beri satu apa ni kenyataan secara detail, tapi secara rawnya, secara umumnya pada pukul 2.45 pagi tadi dua buah bot yang berada di dalam kawasan Perintah Bukurung di perairan Sabah iaitu berhampiran dengan Felda Sahabat about 13.2 nautical mile daripada pesisiran pantai. So, apa yang berlaku ialah datang dua bot yang lain dan mengambil 10 orang daripada 16 apa ni yang berada dalam bot, dua bot tadi tu. 10 dari satu 6 satu bot dan 4 lagi satu bot. 10 orang semua. So yang baki 6 orang lagi. So perkara ni yang telah dimaklumkan kepada pihak kita dan kita pun telah melancarkan siasatan dan operasi bagi ya. Ya, perairan kita. Dan kes ini laporan polis telah pun dibuat pagi tadi dan siasatan masih lagi dijalankan ya. Datuk yang 10 bukan juga. Macam mana? Ya? 10 orang yang kena tangkap bukan warga Malaysia. Jadi yang 6 orang yang kena tangkap ialah warga Malaysia. Ah bukan. Pun bukan. Sama juga. Jadi bot itu milikkan Malaysia atau ah, itu kita dalam tengah siasatan lagi ya. Kecuali seorang tu yang mungkin ada ada immigration punya pas daripada Sabah. We do not know, but apa pun dia berada di dalam kawasan Perintah Bukurung within the curfew area di waktu yang cukup rapuh lah dalam pukul 2.40 pagi begitu kan. So, ini telah mengundang apa ni mereka ni ditahan oleh ditangkap oleh sokong penyidayah perkara ni. Kita tak tahu. Kita sedang siasat. Kita percaya ialah pukul 2.40 pagi pergi tangkap ikan lah. Mungkin ikan masa tu yang jenis-jenis yang bagus sikit ke? Jadi sekarang saya terima sebarang telefon daripada pihak penculik untuk so far belum ada calls made. Sebab itu kita classify ni di bawah kidnapping ya. 365 penal code. Okay. Kalau adanya ransom made sebagainya, baru kita boleh letak bawah kidnapping for ransom. Section 3 kidnapping act. Okay. Betul, orang dia cari dalam kalising ke? Apa dia? Menangkap ikan bukan soalannya menangkap ikan lesen. Soalannya kenapa berada dalam kawasan Perintah Bukurung? Ya, itu kawasan lah. Saya rasa kalau lokal lain tahu tentang perkara Perintah Bukurung, curfew sebagainya, lokal they will know. Jadi kawasan larang itu tak ada polis untuk macam menentu ke sana untuk jaga untuk tak bagi orang lain masuk. Dan laut banyak besar lah masa menjaga. Ada, memang kita ada kawalan sana. Tapi it's a huge area.